Maintenance, masuk maintenance. Okay, Sen. Tolong onkan lampu garden. Okay, sekejap. Okay, offkan. Onkan balik. Alright, so ini lampu DIY, lampu garden. Saya buat secara DIY. Nak belajar tak macam mana caranya? Kalau nak belajar, jom follow video ni sampai habis. Assalamualaikum, saya Hairul Wikul. So, dah lihat tak tadi? Lampu DIY, lampu garden DIY yang saya buat tu. Nak tak belajar cara dia? InsyaAllah saya akan sharekan dengan anda step by step macam mana nak buat lampu solar yang cantik tu. Cantik ke? Sendiri perasan lah kot. Alright, so dia perlukan beberapa bahan yang perlu yang digunakan. So, bahan wajib yang perlu anda ada adalah dia punya lamp holder, dia punya bulb, dia punya wire. Wire tak panjang. Wire anda kena standby lebih kurang dalam 2 meter. Sehingga 1.5. Kalau tak ada 1.5, pakai 3 quart wire pun boleh. Tak kisah. So, aksesori untuk pipe, anda perlukan end cap. Dan anda perlukan satu batang pipe yang bersetinggi atau sepanjang 3 kaki sahaja. So, berapa saiz pipe diameter yang saya cadangkan? Gunakan pipe saiz 3 inci. Dah memadai dah. Alright. So, apa lagi? Besilah plate untuk gantung dia punya lamp holder nanti. So, kita mulakan macam mana proses nak buat. Tapi sebelum tu, sebelum saya terlupa, tool dia apa pula yang anda perlu gunakan. Bahan dah ada. Tool tak complicated. Anda perlukan satu test pen untuk ikat wire dekat lamp holder. Cutter untuk potong wire. Cutter pemotong penebuk lubang untuk tebuk lubang dekat pipe dia ni. Dan yang paling penting sekali adalah power drill, iaitu a cordless drill oleh 4S Professional. Dan insyaAllah nanti saya akan tunjukkan apa yang ada dalam cordless drill ni. Okay, alright, jom kita mulakan. So, langkah pertama, okay, langkah pertama untuk buat lampu DIY yang saya sharekan dengan anda tu, kita tebuk dahulu pipe ni. Nak tebuk macam mana? Jap. Okay, nak sembunyi tapi tak boleh kan? So, kita kena tebuk macam ni. Okay, kita kena tebuk lubang-lubang ni macam ni. So, macam mana cara dia? Anda perlukan power drill boleh, cordless drill pun boleh. Sebaiknya gunakan cordless drill lah, okay? So, yang saya gunakan ni adalah cordless drill daripada 4S Professional. So, apa yang perlu anda gunakan? Pasang mata. Masukkan. So, ukuran dia berapa? Ukuran dia senang saja. Anda masukkan dulu end cap ni ke dalam lubang ni. Lepas tu, letak je lebih kurang dalam 2 jari. Macam ni. Lepas tu, tebukkan dia. Ha, macam tu. Kan, betul anda tebuk lah. Okay. Okay. Tebuk macam ni. Sehingga ada 8 lubang macam ni. So, kasih saya can untuk saya tebuk sampai habis. Okey, alhamdulillah saya dah tebuk dah semua ke 8 lubang. So, lepas tu apa next step? Next step kita bersihkan, lepas tu kita catkan pipe ni ikut kesukaan color anda. Kalau anda suka warna pink, anda catlah warna pink. Anda suka warna hitam, anda catlah warna hitam. So, ikutlah kesukaan anda. So, kita bersihkan dulu permukaan ni menggunakan apa? Yang ini apa-apa pun boleh lah. Okay? Anda nak guna gunting ke? Anda nak guna pisau ke? Bersihkan sahaja permukaan ni sebelum kita nak spraykan dia. Alright. Okay. Jom kasih saya chance kita bersihkan dulu. Okay. Lepas anda dah bersihkan semua, habuk-habuk kat celah-celah ni dah bersih. Next step apa nak kena buat? Kita cat dia. Okay, macam saya kata dah, cat tu ikutlah anda punya suka nak cat warna apa. Saya gunakan warna hitam. Okay. Hitam, saya gunakan hitam mati, iaitu 29 fat black. So, jadi ni nak spray macam mana? Perlu tak nak dibersihkan semua dulu ni? Kalau anda nak bersihkan, bersihkanlah. Ambil kat minyak petrol ke apa ke, lap. Lepas tu, apa nak kena buat? Kita spray je. Spray saja.
Alright, so jangan lupa bila anda dah spray dia punya batang pipe dia ni, okay, jangan lupa spray dia punya end cap dia sekali, dia punya kepala, dia punya topi dia ni. Okay. Okay, next step. Selepas kita dah spray dia punya cap dia ni, kita nak kena pasang dia punya bulb dia ataupun kita nak pasang dia punya lamp holder dekat bawah dalam dia ni. So, macam mana? So, first step, kita kena tebuk dahulu untuk pasang dia punya lamp holder bracket. So, macam mana? Alright, so kita tebuk gunakan drill bit. Saiz berapa? Yang saya gunakan ni, saiz... Tak nampak? Saiz 4. Okay, saiz 4 yang kecil sajalah untuk kita masukkan skru. So... kita tebukkan dahulu dekat bahagian tepi dia. Okey, agak-agak jarak dia macam mana? Agak-agak lebih kurang dalam satu jari lah macam tu. So, anda tebukkan lebih kurang dalam satu jari. Kiri. Kanan. So, balance lah. Balance eh. So, anda kena pastikan dia balance. Dekat sini. Agak-agak je semua. Okey. Tebukkan dia. So, saya menggunakan 4S Professional punya cordless drill. So, cordless drill ni menggunakan 12 volt bateri. So dia gunakan lithium ion battery. So memang tahan lama. Yang paling best yang saya suka ni cordless drill ni, dia ada battery punya apa cakap, signal. So dah low ke medium ke high, dia boleh nampak lah battery kita ni ada berapa banyak lagi. Alright, so kita teruskan. So lepas dah tebuk ni, kita nak buat apa? Kita ambil besi macam ni lah. So ini besi bracket, tak kisah apa-apa pun boleh. Saya potongkan dulu kiri, kanan. So, lipatkan dia ni ke bahagian dalam. Satu. Lepas tu, sebab dia nak masuk macam ni. Aha, dia nak masuk macam ni lah cerita dia. So, anda kena buat ukuran kiri dan kanan. Potong lagi. Satu. Dua. Lipatkan ke dalam. Lepas tu, kita potongkan lagi sekali. Kiri. Kanan. Okay. Lepas tu, nak buat apa? Lepas tu, kita kena masukkan dekat bahagian dalam macam ni. Ha, masukkan ke bahagian dalam macam ni je. Ha, tujuan dia adalah untuk buat tapak lamp holder. Ha, maksudnya nanti lamp holder ni kita akan dudukkan dekat sini. Kita akan skrukan kiri dan kanan macam tu. Okey. So kasih saya can dulu. Kasih saya skrukan dulu dia punya tapak ni. Siku. Okey. So, dah pasang dia punya tapak dia. So, sekarang ni kita sambungkan dia punya wire. Kalau anda gunakan lamp holder macam ni, anda boleh nampak sini adalah live, sini adalah neutral. So, jadi anda sambunglah dua wire ni. Sambungkan dua wire ni. Bukakan dulu skru dia. Live satu. Neutral satu. Ikatkan dia semula. Satu. Dua. Okey. Lepas tu, nak buat macam mana? Masukkan wire ni ataupun ikatkan lamp holder ni dekat bahagian dalam macam ni pula. Okey. So, kita ikatkan skru kiri kanan kanan. Satu skru. Dua skru. Dah selesai. Macam ni. Ambil bab. Masukkan siap-siap. Macam ni. Okay. So, kalau saya ingat anda tegakkan lah. Okay. Lepas tu, dah jadi macam ni. Okay. Dah jadi macam ni. Nak buat macam mana pula? Okay. Dah jadi macam ni. Kita masukkan ke dalam pipe yang kita dah siap cat. Yang kita dah siap tebuk tadi tu. So, wire dua ni. Okay. Masukkan dalam pipe ni. Tembuskan sampai ke bawah. Tembuskan ke bawah. Ha, kalau tangan anda muat, anda seluklah daripada bawah ni. Ha, tarikkan macam tu. Nampak tak? Ha, so, kita masukkan ke dalam ni. Dan, kita tutup. So, wire ni nanti, anda ambil kabel tie, ikatkan dia. Supaya dia nampak lebih kemas. Dan, dua wire live neutral ni, sambungkan ke bahagian power supply switch. Dan, pipe ni, anda tanamkan dia dalam tanah ataupun garden tempat anda. So, siap! Lampu Garden DIY by Hyrule Vicool. So, terima kasih sekali lagi kerana sudi menonton video ni sehingga habis. So, saya nak ucapkan ribuan terima kasih juga kepada 4S
Professional kerana sponsor video ni. So kalau anda nak dapatkan cordless drill ni, anda boleh dapatkan di Lazada dan juga Shopee. So link juga saya dah sediakan dekat bahagian atas. So selamat mencuba lampu garden DIY by Hairulikul. Macam biasa, nak jimat apa, kita DIY je. Assalamualaikum. Bye bye. Okay, so dah tonton dah video yang saya hasilkan tu. So sekarang ni saya tengah buat satu program, iaitu program pengiklanan dan juga sponsor, sponsorship. So jadinya mana-mana founder, mana-mana yang mereka yang ada produk nak saya promotkan dalam video-video yang saya buat seperti tadi, anda bolehlah hubungi saya, contact di number telefon di bawah ni. Okay, insyaAllah sekarang kita tengah buat promotion. Nak tahu maklumat lanjut, contact di nombor di bawah ni. Alright.